Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Apa khabar semua? Cikgu berharap agar pelajar semua berada dalam keadaan yang sihat dan sentiasa bersemangat untuk menuntut ilmu. Nama cikgu Mujirah binti Mukmin, guru geografi tingkatan 6 yang berkhidmat di Kolej Tingkatan 6 Sultan Abdul Aziz, Kuala Selangor. Pada episod kali ini, cikgu akan menerangkan tema 2.3 iaitu tajuk Luluh Hawa tentang maksud, faktor dan kesan proses luluh hawa bagi semester 1 subjek geografi tingkatan 6. Cikgu berharap pelajar-pelajar sudah bersedia untuk kita bersama-sama belajar dan mencapai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Terdapat 4 objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu pertama, mentakrifkan maksud luluh hawa. Kedua, menghuraikan faktor fizikal yang mempengaruhi luluh hawa. Ketiga, menjelaskan faktor aktiviti manusia yang mempengaruhi luluh hawa. Dan yang keempat, menjelaskan kesan luluh hawa terhadap pembentukan landscape dan aktiviti manusia. Sebelum pembelajaran hari ini bermula, marilah kita bersama-sama melihat gambar yang dipaparkan. Apakah yang anda dapat lihat? Tepat sekali jawapan pelajar. Gambar tersebut menunjukkan jentera yang digunakan oleh manusia untuk memecahkan batuan dan mengorek tanah di dalam sektor perlombongan, iaitu jentera penggerudi dan mesin pengorek. Jentera ini dapat mempercepatkan proses pemecahan batuan ataupun proses luluh hawa. Untuk pengetahuan pelajar, aktiviti manusia seperti perlombongan merupakan salah satu faktor penjana kepada proses luluh hawa. Baiklah pelajar, cikgu akan menjelaskan kaitan gambar berkenaan dengan pembelajaran pada hari ini. Dalam objektif pembelajaran, pertama, kita akan mentakrifkan maksud luluh hawa. Baiklah pelajar, luluh hawa ialah proses pemecahan batuan, iaitu retak, pecah, terbelah dan penguraian batuan, hancur, relai secara semula jadi dan in situ, iaitu pecah di situ juga, oleh ejen-ejen luluh hawa seperti air hujan, haba matahari, ibun, akar tumbuhan dan haiwan. Batuan akan pecah dan hancur menyebabkan ia berubah dari bungkah batu yang besar kepada yang lebih halus dan berubah kandungan mineralnya. Baiklah pelajar, objektif kedua pembelajaran kita pada hari ini ialah menghuraikan tentang faktor fizikal yang mempengaruhi proses luluh hawa di sesebuah kawasan. Faktor fizikal bermaksud faktor semula jadi yang sedia ada di dalam alam sekitar. Antara faktor fizikal yang mempengaruhi luluh hawa ialah yang pertama, iklim. Kedua, jenis batuan. Ketiga, litupan tumbuhan. Keempat, mikroorganisma. Kelima, masa. Dan keenam, aspek. Faktor fizikal pertama yang mempengaruhi proses luluh hawa ialah iklim. Iklim ialah purata unsur cuaca seperti hujan, suhu, bahangan matahari dan kelembapan udara untuk tempoh masa yang panjang, iaitu antara 30 hingga 35 tahun yang meliputi kawasan yang lebih besar seperti sebuah negara atau benua. Unsur iklim yang mempengaruhi proses luluh hawa ialah suhu, hujan, musim dan kelembapan udara. Unsur pertama yang mempengaruhi proses luluh hawa di sesebuah kawasan ialah suhu.
Suhu ialah darjah kepanasan sesuatu benda. Mengikut hukum Van Hoff, setiap peningkatan 10 darjah Celsius, kadar tindak balas kimia terhadap batuan meningkat sebanyak 2 hingga 3 kali ganda. Di kawasan iklim tropika lembap, proses luluh hawa kimia sangat aktif berbanding luluh hawa fizikal. Suhu yang tinggi dan sekata sepanjang tahun melebihi 27 darjah Celsius menggalakkan luluh hawa kimia. Julat suhu harian yang tinggi menggalakkan proses luluh hawa fizikal dengan aktif sekali, terutamanya proses penghabluran garam dan kembang kecut. Gambar menunjukkan takungan air garam dalam lopak atau rekahan batuan. Suhu yang tinggi akan menyebabkan pengembangan hablur garam berlaku mengakibatkan tekanan pada rekahan yang terdapat di dinding batuan. Proses yang berulang kali akan menyebabkan batuan terpecah dan terluluh hawa. Pada waktu siang, suhu tinggi menyebabkan batuan mengembang. Pada waktu malam, suhu yang rendah menyebabkan batuan mengecut. Oleh itu, proses kembang kecut yang berulang kali menyebabkan batuan tersebut pecah. Peningkatan suhu juga menggalakkan tindakan aktiviti bakteria terhadap proses pereputan bahan organik yang menghasilkan asid organik. Asid ini penting untuk luluh hawa kimia. Selain itu, unsur hujan juga sangat mempengaruhi dalam proses luluh hawa, terutamanya luluh hawa kimia. Jumlah hujan melebihi 2,300 mm setahun di kawasan tropika lembap menjadikan proses larutan, pengoksidaan, hidrolisis dan penghidratan berlaku dengan giat sekali yang dapat menghasilkan lapisan regolit yang tebal sehingga 40 meter. Air hujan juga membekalkan pelbagai jenis asid untuk tindak balas kimia berlaku seperti asid karbonik, asid nitrik dan sulfurik yang menggiatkan lagi proses luluh hawa kimia. Di kawasan gurun panas dan hampir gurun, walaupun suhu tinggi melebihi 30 darjah Celsius pada waktu siang, tetapi jumlah hujan yang sedikit, iaitu tidak melebihi 250 meter setahun, menyebabkan luluh hawa kimia tidak giat berlaku. Seterusnya, unsur yang ketiga ialah kelembapan udara. Udara yang lembap membolehkan proses pembasahan batuan. Keadaan basah kering batuan yang berulang kali menyebabkan batuan mudah pecah. Di kawasan yang beriklim sederhana, kejadian musim sangat mempengaruhi jenis dan kadar luluh hawa. Luluh hawa kimia giat berlaku pada musim panas dan musim bunga kerana peningkatan suhu dan pembekalan air dari pencairan salji. Manakala perbezaan suhu semasa musim sejuk dan musim panas menggalakkan luluh hawa fizikal, iaitu melalui tindakan frost. Faktor kedua yang mempengaruhi proses luluh hawa ialah batuan. Ciri-ciri batuan seperti kekerasan, struktur, warna dan kandungan mineral akan mempengaruhi jenis dan kadar luluh hawa. Kekerasan batuan berhubung rapat dengan asal kejadian batuan. Secara umumnya, batuan yang keras seperti granit, feldspar dan kuartza mempunyai ketahanan yang tinggi terhadap luluh hawa berbanding dengan batuan yang lembut seperti kalsit dan gypsum. Seterusnya ialah struktur batuan. Batuan yang mempunyai retakan dan rekahan akan mempercepatkan proses luluh hawa berbanding dengan batuan yang tiada rekahan. Di kawasan tropika lembap, kawasan batu kapur mudah diresapi air menggalakkan proses larutan dan pengkarbonan. Manakala
Di kawasan beriklim sederhana, batuan yang mempunyai rekahan dan retakan penting dalam tindakan frost. Batuan yang mempunyai retakan dan rekahan akan mudah terpecah dan terurai disebabkan oleh tindakan pembesaran akar-akar pokok. Ciri batuan seterusnya ialah kandungan mineral. Kandungan mineral yang terdapat dalam batuan mempunyai ketahanan terhadap luluh hawa yang berbeza. Batuan yang mengandungi sejenis mineral lebih tahan dan kukuh seperti batuan igneous berbanding dengan batuan yang mempunyai pelbagai mineral. Ia mudah terluluh hawa dan tidak tahan serta kukuh seperti batuan enapan. Faktor ketiga yang mempengaruhi proses luluh hawa ialah tumbuhan. Litupan tumbuh-tumbuhan yang banyak, luas, padat akan mempengaruhi luluh hawa biologi oleh bajian akar pokok. Bahan organik yang banyak akan mempengaruhi luluh hawa kimia melalui penghasilan asid humid semasa proses penguraian bahan organik. Selain itu, jenis dan saiz pokok akan menentukan bajian akar. Jika pokok besar, tinggi dan berakar banir, luluh hawa bajian akar akan berlaku sehingga kedalaman 30 meter ke dalam bumi. Sudah tentunya proses ini akan meretakkan dan memecahkan batuan dengan giat sekali. Ini akan menggalakkan proses resapan air hujan ke dalam tanah dan meningkatkan proses larutan luluh hawa kimia. Faktor keempat ialah faktor mikroorganisma. Hidupan seperti bakteria, kulam paeh dan ulat mengeluarkan asid organik dan menggalakkan luluh hawa biologi melalui proses larutan organik. Respirasi mikroorganisma juga akan menambahkan kandungan karbon dioksida di dalam tanah. Apabila berpadu dengan air yang ada di dalam tanah, akan membentuk asid karbonik. Seterusnya ialah faktor haiwan. Tindakan haiwan seperti cacing, tikus, arnab yang mengorek lubang pada permukaan tanah akan menyebabkan air hujan dapat masuk ke dalam tanah. Ini menyebabkan struktur tanah menjadi longgar, menggalakkan proses larutan luluh hawa kimia. Faktor yang seterusnya ialah faktor masa. Batuan yang keras seperti batuan daripada kumpulan igneous misalnya, batu granit memerlukan masa yang lebih lama untuk terluluh hawa berbanding dengan batuan yang lembut yang mudah terluluh hawa dengan cepat. Contohnya, batu kapur dan batu pasir. Untuk menguraikan batuan menjadi rigolit, satu jangka masa yang panjang diperlukan. Dan faktor yang terakhir ialah aspek. Faktor ini berkaitan dengan cerun yang menghadap matahari berbanding dengan cerun yang membelakangkan matahari. Luluh hawa kimia giat berlaku pada permukaan batuan yang menerima cahaya matahari kerana terdedah kepada ejen luluh hawa seperti suhu, hujan dan kelembapan udara. Jelas setakat ini pelajar? Faktor fizikal adalah faktor semula jadi tanpa campur tangan manusia. Sudahkah pelajar bersedia untuk meneruskan pembelajaran kita yang seterusnya? Baiklah pelajar, kita akan meneruskan dengan objektif pembelajaran yang ketiga, iaitu menjelaskan faktor aktiviti manusia yang mempengaruhi luluh hawa. Aktiviti manusia adalah semua perkara atau kegiatan yang dilakukan oleh manusia, iaitu kita akan melihat bagaimana aktiviti manusia itu dapat mempercepatkan luluh hawa berlaku. Antara aktivitinya ialah pertama,
Aktiviti pertanian. Penebangan kawasan hutan untuk pembukaan dan mewujudkan kawasan pertanian baru, manusia akan menebang pokok, membajak, menanam dan membersihkan kawasan pertanian untuk penanaman semula yang akan menyebabkan struktur tanah menjadi longgar. Air mudah masuk ke dalam tanah dan batuan akan mudah tersepai. Kedua, faktor aktiviti pembalakan. Manusia menebang pokok balak untuk keperluan aktiviti ekonomi seperti perindustrian dan pembinaan bangunan. Penebangan pokok yang tidak terkawal akan mendedahkan permukaan batuan kepada ejen luluh hawa seperti bahangan matahari dan hujan. Ini akan mempercepatkan batuan terluluh hawa melalui proses basah kering dan kembang kecut. Ketiga, faktor aktiviti pembinaan. Manusia meneroka tanah untuk pembinaan lebuh raya, bangunan premis perniagaan, pembinaan pertempatan, kemudahan sosial dan lain-lain lagi. Proses pembinaan seperti menanam cerucuk akan menyebabkan struktur tanah menjadi longgar dan menggalakkan rekahan pada batuan. Keempat, faktor aktiviti perlombongan kuari. Tindakan meletup dan menggerudi batuan di kawasan Cerun Bukit untuk mengambil batu di tapak perlombongan kuari telah menyebabkan luluh hawa berlaku dengan cepat sekali kerana batuan akan pecah dan terlerai dalam jangka masa yang singkat dan melibatkan kawasan yang lebih besar. Kelima, faktor aktiviti perhutanan. Manusia menggali, mengorek tanah untuk menanam semula pokok telah mengakibatkan struktur tanah menjadi longgar. Ini akan menggalakkan luluh hawa kimia berlaku melalui proses larutan. Seterusnya, batuan akan pecah dan terurai dengan mudah. Akhir sekali, faktor aktiviti penternakan. Haiwan meragut rumput dengan berlebihan seperti lembu dan kambing mendedahkan permukaan tanah kepada ejen luluh hawa. Oleh itu, batuan akan mudah pecah dan terluluh hawa. Dapat cikgu simpulkan di sini bahawa terdapat dua faktor utama yang menyebabkan luluh hawa berlaku di sesebuah kawasan, iaitu faktor fizikal dan faktor aktiviti manusia. Faktor fizikal terdiri daripada faktor iklim, batuan, tumbuh-tumbuhan, mikroorganisma, haiwan, masa dan aspek. Manakala, faktor aktiviti manusia pula yang mempercepatkan proses luluh hawa ialah aktiviti pertanian, pembalakan, pembinaan, perlombongan, perhutanan dan penternakan. Sudahkah pelajar bersedia untuk meneruskan pembelajaran kita seterusnya pada hari ini? Oleh itu pelajar, marilah kita sama-sama mencapai objektif kita yang keempat, iaitu menjelaskan kesan luluh hawa terhadap pembentukan landscape dan aktiviti manusia. Kesan luluh hawa adalah bentuk muka bumi atau bahan yang terhasil daripada proses luluh hawa. Kita harus bersyukur dengan adanya hasil daripada proses luluh hawa ini, manusia dapat menjalankan pelbagai aktiviti untuk meneruskan kelangsungan hidup. Kesan pertama luluh hawa ialah membentuk pandang darat khas. Tindak balas antara kalsium karbonat dalam batu kapur dengan air hujan, iaitu asid karbonik, menghasilkan kalsium karbonat yang membentuk stalaktit, stalagmit, tiang kalsit, dolin, polje dan sungai bawah tanah. Oleh itu, ia memberi daya tarikan kepada pelancong untuk berkunjung kerana keunikannya. Contohnya, Gua Tempurung di Perak, Gua Nia di Sarawak dan Kilim Khas, Langkawi, Kedah. Selain menjadi tempat pelancongan,
kawasan Gua Batu Kapur juga menjadi tempat keagamaan seperti Gua Batu Cave di Selangor. Batu Kapur juga menjadi bahan utama dalam pembuatan simen yang penting untuk aktiviti pembinaan. Kesan kedua Lulu Hawa ialah pembentukan tanah netrit. Ia terhasil daripada proses pengoksidaan yang berlaku apabila mineral batuan seperti ferum atau besi bertindak balas dengan oksigen menghasilkan ferum oksida. Tanah ini sangat sesuai untuk penanaman getah dan kelapa sawit yang memberi pulangan pendapatan yang lumayan kepada penduduk setempat. Kesan ketiga Lulu Hawa ialah membentuk tanah liat atau kaolin yang terhasil daripada proses hidrolisis. Proses hidrolisis membolehkan mineral batuan seperti kuartza, mika dan feldspar bertindak balas dengan air membentuk tanah liat putih atau kaolin yang lembut. Tanah liat ini menjadi bahan utama untuk industri kecil dan sederhana seperti pembuatan tembikar, pasu bunga dan sebagainya. Kesan Lulu Hawa yang keempat ialah penghasilan humus, iaitu daripada proses Lulu Hawa biologi. Ini kerana tindakan haiwan, organisma dan mikroorganisma menggalakkan proses penguraian dan menghasilkan humus yang subur untuk tanah. Kesannya, petani dapat menjalankan aktiviti pertanian dengan baik kerana tanah yang subur. Kesan Lulu Hawa yang kelima ialah menyediakan lapisan regolit yang tebal, terutamanya Lulu Hawa kimia. Lapisan regolit yang tebal ini sesuai untuk pelbagai kegiatan manusia seperti pembinaan pertempatan dan kemudahan prasarana seperti jalan raya, lebuh raya, landasan kereta api dan sebagainya. Kesan Lulu Hawa yang keenam ialah struktur tanah menjadi longgar akibat Lulu Hawa fizikal, kimia dan biologi. Aktiviti perlumbungan mudah dilakukan kerana bahagian atas batuan yang telah diluluhawakan menjadi lembut dan senang untuk dikorek mencari gali bahan yang tersimpan di dalamnya. Kesan Lulu Hawa yang terakhir ialah pengukiran batuan terutamanya oleh Lulu Hawa fizikal di kawasan gurun. Antara bentuk muka bumi yang terhasil ialah gurun batu atau gurun pasir seperti dataran tinggi Colorado. Batuan yang tahan Lulu Hawa dan hakisan akan tertinggal dalam bentuk bonjolan dikenali sebagai tos yang sesuai untuk dijadikan tarikan kepada pelancong. Contohnya seperti di gurun Sahara, Afrika Utara. Baiklah pelajar, kita telah selesai mempelajari tajuk Lulu Hawa. Namun, sebelum kelas kita berakhir pada hari ini, marilah kita bersama-sama menguji minda kita. Cikgu berharap pelajar sudah bersedia. Soalan pertama. Berikut ialah faktor fizikal yang mempengaruhi Lulu Hawa kecuali A. hujan, B. masa, C. angin dan D. tumbuhan. Sangat bagus pelajar, tepat sekali. Jawapannya ialah C. Hujan, masa dan tumbuhan merupakan faktor yang mempengaruhi Lulu Hawa kecuali angin. Angin merupakan faktor hakisan. Mari kita lihat pula soalan kedua. Cari padanan yang betul antara kesan Lulu Hawa dengan aktiviti manusia yang berikut. A. Gua Batu Kapur, aktiviti pelancongan. Regolit, aktiviti perlumbungan. Humus, aktiviti pembinaan. Dan tanah letrit, aktiviti perusahaan tembikar. Ya pelajar, jawapannya ialah A. Keindahan pelbagai bentuk muka bumi Gua Batu Kapur boleh menarik kedatangan pelancong. Pelajar-pelajar sekalian, sekian sahaja sesi pembelajaran kita. Cikgu harap
Pelajar-pelajar berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat maju jaya semua.